Ipuang makin jauh, misalnya di Pahang, ramai perempuan tak kahwin. Saya teringin untuk kahwin dua. Allahu Rabbi. Macam mana nak bagi tahu isteri saya supaya dia benarkan saya kahwin lain? Ada orang kata kahwin dengan sepupu akan jebakkan anak jadi bodoh. Betul ke tak? Dia ni nak kahwin, dia kata nak kahwin seorang lagi. Cara mana nak kabur ke isteri dia? Dah manalah kita tahu, dah bini mu lah tahu. Nak kabur mana? Nak. Jadi memanglah nisbah laki-laki perempuan dia semakin berjarak. Sekarang ini 3 laki perempuan 7. 3 laki-laki perempuan 7. Ni nisbah dunia sekarang. Di IPT pada tahun 90-an zaman kita itu, nak laki-laki 5 perempuan 5. Atau laki-laki 6 perempuan 4. Sekarang laki-laki 2 perempuan 8. Nak nisbah keseluruhan IPT dalam Malaysia. Ramah puang dah. Ini nak menunjukkan benarnya sabda Nabi dalam sebuah hadis, dekat kiamat laki-laki seperempuan 50. Nak. Jadi kalau di Pahang ni lebih-lebih lagilah ramai perempuan dari lelaki. Mana kalau orang lelaki kahwin seorang belaka, mana orang perempuan Pahang ramai berpuluh-puluh ribu tak akan berkahwin siang ni. Jadi kita tolonglah orang puang dengan kahwin dua belaka. Neh. Moral lelaki memang sokong lah. Tak. Orang puan pun tak sokong. Itu sudah fitrah. Tak ada salah apa-apa. Bila sebut kahwin ramai, orang lelaki suka, perempuan tak suka. Tak ada masalah. Jangan kita marah hukum syarak sudah. Dia marah suami dia kahwin, tak apa. Jangan marah hukum boleh kahwin dua. Faham? Biar dia pandang. Nah, dia gitu. Nah, suka tak kalau kahwin dua? Suka? Nah, redha. Tapi kalau jadi orang puan, laki kita nak kahwin seorang lagi, suka tak? Tak suka pula. Itu kita. Orang puan gitu tak? Betul tak? Kalau orang laki tu dia jadi orang puan, kita jadi orang puan, mana kita ada suami tak? Lepas tu suami kita kata, nak nikah seorang lagi, kita suka tak? Tak suka tak? Lepas tu jangan marah ke orang puan. Bila kita nak kahwin, dia marah, tu sudah fitrah. Faham? Kita jadi orang laki. Ya, kita jadi orang puan, kita tak suka kalau suami kita kahwin lain. Kau puan gitu kok. Nak. Cuma kau puan yang nak suka tu, dia nak cari lebih. Nak. Kalau nak dapat kelebihan, maka gitulah. Sebab bila kita kahwin dua, kita jadi rengang, jadi senok, jadi rehat, banyak rehat. Kalau suami kita, kalau kita kahwin seorang je, letih tubuh kita. Nak, pagi kena bangun dah, gosok baju, kena betul stokeng jabak nak pergi kerja, kena buat jepuk pisah, kena buat air kopi. Nak, lepas tu kena siap mandi suami kita, idang pula. Nak, pagi kena pergi beli ikan, beli sayur. Nak, balik kena siang ikan, masuk depan ke dapur kejap, buat lari di kucing pula ikan, pecah, siapa ke, nung, ngesing. Mah. Lelahnya. Suami kata, ai sampai pukul 12.30 nak siap nasi lagi. Terketak-ketak pula. Haji nak motor dengan kunyit pula tak ada. Nak start motosikal pula. Ngom beri, beli kunyit pula. Nak, pasal apa? Nak servis untuk suami. Balik suami pula, lambat lah. Ubuh pula gaduh-gaduh, ubuh pinggang. Wah, air gaduh-gaduh. Tak, siapa dah ingat nak ubuh ni gula. Nah, ribu garang. Nak, maknanya lepas tu bila suami balik pula, nak mandi, nak apa, lepas makan kena sipang pinggang, kena lap meja pula. Nak, lepas tu suami kata spek mata pula hilang, anak kecil kereta tak nampak, cari pula. Nak, petang balik pula, kena buat pula goreng pisang gitu gini, malam pula suruh cari tu, ajak pergi kedai pula, ajak beli barang, letihnya kita. Balik rumah baru nak betul pinggang, laki pula panggil, nak jumpa Big PT. Big PT tak apa lah. Kita baru nak betul. Wah, panggil sok mon datang ni. Mana? Letih tau. Letih kita. Nak? Pukul 12 baru selesai mandi apa semua. Tak ada nak berhak panggil pula. Yang? Yang? Dia ready tau. Budak dah. Siang malam padang layang ke dia. Letih tak kita? Letih. Tiba-tiba dia kahwin seorang lagi. Beres. Nampak? Sehari kita letih, sehari rehat. Kalau kita jabat kerajaan, kerajaan kata selang sehari kerja. Beh tak? Beh. Itu kata rapang gitu kau. Nah, hari itu kemarin kita letih dah. Hari ini merdeka.
Tak ada, tak payah sedia bang kandang. Pagi je apa-apa, duduk di rumah atas buah. Nenggok je kaki atas kaki, main angry bird. Tak ada masalah sikit. Nek, sari rehat, sari kerja. Betul tak? Maka kita kesihatan pun baik. Umur pun panjang. Nah, itu kelebihan bermadu. Balik ramal lah. Jangan dengar saja gitu.